Baik, bekas Pelari Pecut Negara Datuk Paduka Mumtaz Jaafar mengetepikan masalah kesihatan ekoran kanser usus untuk mencabar jawatan Timbalan Presiden Kesatuan Olahraga Malaysia KOM pada mesyuarat agung tahunan EGM 30 Jun ini. Mumtaz disahkan mengalami kanser usus tahap 3 beberapa tahun lalu. Namun bekas pemenang pingat emas 100 meter Sukan SEA Manila 1981 ini berjaya mengatasi penyakit itu sekaligus berdepan bekas Menteri Besar Perlis Datuk Seri Shahdan Kassim untuk jawatan Timbalan Presiden KOM. Saya telah pun selesai pembedahan dan saya masih fikir dan positively saya boleh berkontribut, ya, boleh bekerja, boleh membagi sumbangan saya kepada olahraga dan ini ada bukanlah satu yang baru, ya. Mumtaz bertindak sebagai naib presiden KOM sejak 2009. Sementara itu, ahli gabungan KOM diminta beri sokongan terhadap bekas etik kebangsaan bagi menerajui badan induk itu. Jika diberi peluang di seat yang memang dihaskan kepada bekas-bekas atlet untuk membantu, saya rasa itu lebih praktikal lah untuk kita. Kita melihat kepada calon-calon yang bertanding ini memang muka-muka lama. So sebab tu saya kata saya perlukan ada orang kata muka-muka baru untuk masuk dalam KOM lah. Mungkin ada supaya ada perubahan yang dilakukan.